Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Insyaallah sambungan kita pada pagi ni muka surat 590 surah Al-Buruj ayat yang ke-11. Muka surat 590 surah Al-Buruj ayat yang ke-11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ذلك الفوز الكبير. الكبير إن بطش ربك لشديد ودود، فهو العبد الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد، فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود؟ فِرْعَوْنَ وَثَمُودَ فِرْعَوْنَ وَثَمُودَ بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي تَكذِيبٍ وَاللَّهُ مِن محيط، بل هو قرآن مجيد، في لوح محفوظ. Alhamdulillah bacaan kita pada pagi ini Ayat 11 sampai Penghabisan surah Al-Burush Iaitu ayat yang ke-22 Allah Ta'ala sebut pada ayat yang ke-11 Tabshir Berita gembira kepada orang-orang yang beriman Di akhirat Tabshir Ukhrawi Innal ladhina amanu Sesungguhnya orang-orang yang beriman Wa amilu salihat dan yang melakukan amal-amal salih lahum jannatu tajri mi tahtihal anhar bagi mereka itu syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai zalikal -sungai. fawzul kabir demikianlah kemenangan yang besar dalam Al-Quran dia ada banyak ayat-ayat yang menggunakan istilah fawz fawz tu maksudnya ialah kejayaan. Dia ada setengah ayat fawzul azim. Dia ada setengah ayat fawzul kabir. Ada beza di antara penggunaan tu. Cuma ayat 11 surah al-buruj ni fawzul kabir ialah kejayaan yang paling tertinggi sekali. Di antara semua istilah-istilah yang Quran guna. Fawzun al-azim dengan fawzul kabir, fawzul kabir ni lagi besar. Sebab tu ada satu kitab yang ditulis oleh satu orang tokoh ulama daripada India yang bernama Syah Waliullah Ad-Dahlawi. Syah Waliullah Ad-Dahlawi ni dia punya nasab keturunan bersambung kepada ada kata Umar Al-Khattab, ada kata dia Abu Bakar As-Siddiq. Maknanya dia bukan orang asal India tapi dia berhijrah ke India. Dan kebanyakan orang-orang yang belajar hadis di India ni pun pasti akan kembali nasab hadisnya, sanad hadisnya kepada Syah Waliullah Ad-Dahlawi dia tulis satu kitab akidah nama dia Fauzul Kabir dasarkan pemerhatian terhadap dalam Al-Quran sebab Allah Ta'ala sebut pada ayat sebelah ni antara pemilik kejayaan yang besar dan agung ni dia ada dua ciri asas iaitu allazina amanu dengan wa'amilus amilus salihan. yang beriman dan juga yang amal soleh dan iman amal soleh ni dia berhubung kait dengan akidah berhubung kait dengan tauhid sejauh mana ideologi kuatnya tauhid satu orang tu baru dia akan layak untuk menjadi orang yang dapat fauzul kabir itu kemudian ayat yang ke-12 inna batsha rabbika lasyadid sesungguhnya seksa Tuhanmu itu benar-benar keras maknanya sakit ayat 13 innahu huwa yubadi'u wa yuin sesungguhnya dialah yang memulakan penciptaan dan dialah yang mengembalikan kalau kita perhati lepas daripada Fauzul Kabir semua ayat-ayat yang datang tu hampir 5-6 ayat ni cerita tentang Tuhan sebab tu dihubung kaitkan dengan Fauzul Kabir itu dengan Tauhid mengetahui tentang bab-bab zat Tuhan sifat Tuhan inna batsha sesungguhnya pukulan Tuhan itu berat Kemudian ayat 13 sesungguhnya dialah pemula, dialah pengulang kepada kejadian yang dia buat. Ayat yang ke-14 wa huwal ghafurul wadud. Dialah Maha Pengampun dan juga Maha Pengasih. Ayat 12, 13 dan juga 14. Para ulama sebut berimpun di sini ialah sifat jalal dengan sifat jamal sifat jalal ni ialah sifat keagungan Tuhan bila mana dia murka kepada hamba dia kemurkaan dia tu hamba dia tak boleh pemainkan dia sebab ada orang bila mana dia marah dekat orang orang masih boleh mempersendakan dia Tuhan ni bila mana dia murka dia ambil keputusan untuk ambil tindakan pada hamba dia hamba dia memang tak ada cang kalau kena memang kena-kena teruk satu lagi dia panggil sifat Jamal. Sifat Jamal ni bila mana dia nak kesian dekat hamba dia, maka hamba dia akan dikasihani dengan luar biasa. Ha, sebab tu ayat 14 tu, wa huwal ghafurul wadud, dia Maha pengampun, dia Maha pengasih. Ayat 12 sifat Jalal, ayat 14 sifat Jamal. Tidak ada dalam Quran bila mana Tuhan nak sebut dia tu boleh ambil tindakan, boleh jatuhkan hukuman melainkan dia akan diapit dengan dia mesti maha pengasih maha penyayang maknanya Tuhan seimbangkan antara dua sifat tu dia tak datang satu je dia mesti datang pasangan dia iaitu Jamal dan juga Jalal nah, itu yang disebutkan dalam sebahagian syarah ayat yang ke-15 Zul Arshil Majid dia ialah pemilik kepada Arash yang mulia sebab Arash ni ialah makhluk yang paling besar tidak ada makhluk yang lebih besar berbanding Arash sebab tu dalam hadis yang sahih Nabi sebut saqful jannati arshun. Sesungguhnya atap bagi syurga itu ialah arasy. Atap bagi syurga. Maknanya yang duduk atas sekali, ni syurga paling tinggi dah. Atas sekali tu, ni hadis Nabi nampak tempat yang akan Nabi masuk, syurga yang akan Nabi masuk atas daripada syurga Nabi duduk tu. Yang paling tinggi tak ada orang boleh sampai dah yang ni. Melainkan yang dipilih oleh Tuhan je. Atas tu ialah arasy. Wallahu alam bukan satu benda yang mustahak untuk kita fikir ataupun untuk kita tahu secara hakikat sekadar untuk kita maklum secara umum atas daripada jannah itu atas pada syurga itu ialah arasy Tuhan. Ayat yang ke-16lah Tuhan sebut fa'alul lima yurid. Dan dia berkehendak terhadap apa yang dia ingin lakukan. Fa'al maksudnya dia mempunyai kekuatan untuk buat. Bila mana Tuhan dia nak buat sesuatu dia tak akan tangguh, dia tak akan terkesan dengan nasihat pihak ni, dia tak akan minta pandangan siapa-siapa. Dia bukan macam kita. Kita kena tunggu sudut pandang orang, kena ada musyawarah, kena ada itu. Jadi Tuhan bila, -bila, -bila dia nak buat faal. Dia mampu. Ha dia tidak lagi menunggu apa-apa keputusan. Ayat yang ke-17, hal ataka hadisul junud. Ha ni dia panggil dalil naqli untuk bagi kuatkan Ketauhidan kita kepada Allah Ta'ala. Tuhan tanya kita ayat 17. Tidakkah datang pada kamu berita tentang tentera-tentera? Al-junud ni biasanya digunakan oleh... Uh, empire yang luas. Bila mana kita sebut empire ni ialah negara yang menaungi negara. Dia ada negara, dia tak menaungi mana-mana negara. Macam kitalah, kita tak menaungi negara mana-mana. Kita-kita je Malaysia macam Britain dia ada menaungi beberapa tempat secara atas-atas lah ha, macam Australia sebab tu bendera-bendera yang ada pengaruh bendera British tu maknanya dia menaungi ha, Scotland walaupun ada isu lah ataupun dia menaungi secara ekonomi macam US dengan China dia menaungi secara ekonomi negara-negara okay. macam ni ni dalam bahasa Arab ketenteraan dia tu dia akan sebut dengan Al-Junud junud junud ni maksudnya ialah tentera paling kuat ni merujuk kepada zaman sebelum datang Nabi iaitu Fir'aun kaum Samud ni ialah kekuatan yang menaungi negara-negara kecil ada pun negara yang tidak menaungi mana-mana negara ketenteraan di negara dia dia tak akan panggil junud dia biasa akan panggil askar macam kita askar lah ataupun dia panggil kuat dalam bahasa Arab sebab tu istilah yang digunakan di negara-negara Arab untuk tentera darat tentera udara dan juga tentera laut ni dia panggil kuwatil barriyah kuwat al barriyah maksudnya tentera darat kuwatil bahriyah tentera laut ha. kuwatil jawiyah tentera, utara, tentera udara dia tak akan panggil askar ataupun junudul barriyah kalau junud sesuai untuk US okay sebab dia menaungi sesuai untuk negara-negara yang besar. Jadi Allah Taala tanya, kita bila mana orang Arab, bila mana Quraisy bila mana Tuhan tanya macam ni, dia tahu ini semua negara besar bukan negara kecil. Hal attaka hadithul junud. Sampai tak berita pada kamu cerita tentang tentera-tentera hebat ni. Ayat yang ke-18 Tuhan sebut Firaun wa Samud, iaitu tentera Firaun dan juga tentera Samud. Kerajaan itu Ayat 19 Tuhan sebut balil ladzina kafaru fi takzib. Memang orang-orang kafir yang selalu mendustakannya. Berita tu sampai, tahu cerita yang berlaku. tuan-tuan tengok, tengok sekarang ni apa yang berlaku di Mesir, Mesir ni dok angkat balik sejarah Firaun. Dia orang baru rasmi kan uh, muzium terbesar di dunia, paling besar di dunia. Tak ada dah muzium paling besar di dunia melainkan muzium yang ada di Mesir. Tapi waktu perasmian kalau tuan tengok ta'zimu fir'aun membesarkan fir'aun tu macam fir'aun tu tokoh yang perlu dihargai sebab tu ada ulama yang menegur dan nah, ada ulama yang mengampuh di sana ulama yang menegur antaranya ialah Syekh Mustafa Al-Adawi ni guru kepada sebahagian asatizah di Malaysia dia ada di Mesir dia antara yang kena tahanan rumah tak boleh keluar pada Mesir kecuali untuk umrah dia buat teguran secara terbuka dalam live online dia kena tangkap dah dibebaskan pun kena bayar denda ikat jami 10 juta pound mesir tu 10 juta jenis tu dan akaun dia di ban akaun FB kena ban YouTube tinggal 2 video je yang lain habis kena ban ha, dia baru sebut berapa minit tu nak tangkap tapi kalau tuan-tuan tengok kenyataan bekas mufti Mesir Ali Jum'ah ah. kenyataan menteri agama Mesir Usamah Al-Azhari saya cakap peribadi ya saya cakap peribadi sikit lagi dia nak kata Firaun tu rahimahullah sikit lagi dia punya elok dia ampuh kawan tu sikit lagi dia nak kata Firaun tu rahimahullah sikit lagi punya dia nak menghampu pemerintah okey wallah wala kita tak tahu nak kata apa dan di Malaysia pun ada isu lah orang yang mengajar orang yang belajar di Mesir yang follow dua orang ni yang memang mengagungkan dua orang tokoh ni menteri agama dia Usama Al-Hari dengan Ali Jumaah ni memang pening kepala nak backup ke mana sebab kedua-dua kenyataan luar biasa Quran mengutuk Fir'aun tiba-tiba ada orang kita baca ayat ni Fir'aun awal Tuhan sebut Fir'aun bukan dengan gaya mulia tapi dengan gaya dengan gaya penghinaan di Mesir tu banyak lagi sejarah lain Salahuddin Al-Ayubi ada nak fokus Imam Syafi'i ada banyak tokoh Ibnu Hajar Asqalani ada kenapa yang diangkat tinggi-tinggi seperti itu yang sudah dilaknat oleh Quran kita pun tak tahu apa nak jadi tapi saya tengok penat lah orang-orang yang minat kawan tu dua orang nak jawab ha, macam kita kita tak ada siapa-siapa kita nak backup pun cuma nak sebutnya ialah kenyataan yang dikeluarkan secara rasmi dalam dia punya platform rasmi dia ha, dia sebut tentang perlu kita mengagungkan sekian-sekian-sekian bahkan ada wawancara yang yang agak telajuk lebih sikit sebahagian daripada ulama azhar ulama azhar sekarang bukan ulama azhar dulu ulama azhar dulu firm dengan ilmu yang sekarang ni bahkan ada yang memasukkan cuba nak buat kajian akidah Fir'aun akidah Fir'aun ialah dia mengaku tu ha? tak ada akidah lain apa ha? Fir'aun ni ha, melainkan yang ujung-ujung kalau -ujung tu mungkin sesuai tapi cara dia nak angkat tu dia bukan nak cerita kajian sangat cuma tak nak cari pasar dengan rejim asisi as tu saja tak lebih daripada tu ayat yang ke-20 tu sebut wallahu min waraihim muhit dan Allah Ta'ala daripada belakang mereka mengepung Tuhan cerita kaum Fir'aun Fir'aun dan kaumnya dengan samut ni dia rasa dia kejar Tuhan ataupun dia kejar Rasul tapi rupa-rupanya Tuhan dah kepung untuk jahannam dan binasakan mereka sebenarnya Allah Ta'ala beritahu kuasa Tuhan itu maha meliputi ayat yang ke-21 bal huwa qur'anum majid bahkan yang didustakan itu ialah Al-Quran yang mulia fi lawhim mahfudh yang tersimpan di tempat yang kukuh Iaitu loh mahfuz Allah Ta'ala nak beritahu kepada kita Yang ikut Quran akan tahu benda ni Yang lawan Quran akan menjadi selama-lamanya Musuh kepada kebenaran Alhamdulillah selesai kita punya perbahasan di situ Moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat InsyaAllah kita akan sambung ayat-ayat dan surah yang lain Pada kali yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdik Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atu ilaih Wassalamualaikum